Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian. Segala puji dan syukur saya panjatkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana di atas berkat dan rahmatnya dapat saya mengumumkan barisan kabinet yang telah mendapat perkenan ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agong Al Sultan Abdullah Riayatuddin Al Mustafa Billah Shah Ibni Almarhum Sultan Haji Ahmad Shah Al Musta'in Billah Barisan Kabinet yang dibentuk hari ini merupakan pasukan pengurusan yang akan bekerja bersama rakyat. Kabinet ini perlu bertindak pantas dan bersepadu dalam usaha membebaskan Malaysia daripada ancaman pandemik COVID-19, kegawatan ekonomi serta kekusutan politik. Umum mengetahui saya menerima kerajaan ini dalam keadaan seadanya. Justru pembentukan Kabinet ini merupakan satu formulasi semula berdasarkan situasi semasa Demi mengekalkan kestabilan dan meletakkan kepentingan serta keselamatan keluarga Malaysia melebihi daripada segala-galanya. Saya akui bahawa kita sedang berada dalam keadaan yang getir akibat pandemik COVID-19. Kegawatan ekonomi dan diburukkan lagi dengan ketidakstabilan politik negara. Berdasarkan ramalan Pertubuhan Kesihatan Sedunia atau WHO, kita akan hidup bersama COVID-19 sebagai endemik yang bersifat kekal dan menjadi sebahagian daripada kehidupan manusia. Dunia mencatatkan kemunculan variant of concern ataupun VOC yang lebih agresif dan rekod di seluruh dunia menunjukkan mereka yang telah divaksinasi masih boleh dijangkiti dijangkiti COVID-19. Oleh itu, kerajaan akan memperkasakan agenda Nasional Malaysia Sihat ataupun ANMS dalam mendidik keluarga Malaysia untuk hidup bersama virus ini. Kita perlu terus mengawal segala risiko COVID-19 dan mengamalkan norma baru dalam kehidupan seharian keluarga Malaysia yang saya kasihi saya akan memastikan barisan kabinet komited menjayakan agenda negara melalui jalinan kerjasama rentas parti bagi memacu pemulihan ekonomi demi kesejahteraan rakyat selaras dengan hala tuju pelan pemulihan negara ppn aktiviti ekonomi akan dibuka secara berfasa bagi membolehkan rakyat mula bekerja dan mencari nafkah dengan selamat. Barisan kabinet ini dipilih daripada kombinasi mereka yang berpengalaman, diyakini mampu membantu negara memulihkan ekonomi dengan menyokong usahawan, memudah cara perniagaan dan merancakkan semula aktiviti ekonomi serta meningkatkan keyakinan pelabur bagi mendepani cabaran semasa kabinet ini perlu berorientasikan hasil yang berlandaskan kepada tiga prinsip iaitu peka dengan keperluan semasa bertanggungjawab dan amanah dan mengembalikan semula keyakinan rakyat sesungguhnya barisan kabinet ini juga mengambil pendekatan baru yang bersifat lebih terbuka dengan menyantuni aspirasi keluarga Malaysia melalui penyampaian perkhidmatan dan maklumat yang lebih efisien. Selain itu, penularan COVID-19 di peringkat global dan dalam negara turut memberi kesan langsung kepada pertumbuhan dan permintaan ekonomi tempatan. Saya juga akui keadaan ekonomi negara perlu dipulihkan dengan segera. Sehubungan itu, barisan kabinet dan kementerian perlu dipastikan berupaya menggalas tanggungjawab ini dengan komited dan lebih proaktif. Saya berharap pelantikan kabinet ini akan memberi keyakinan baru untuk negara bangkit dan bersatu dalam melawan COVID-19 serta membebaskan keluarga Malaysia daripada kesengsaraan hidup akibat pandemik ini. Saya akan pastikan kabinet ini menekankan budaya kerja berprestasi tinggi. Justru setiap kementerian perlu membuat perancangan jangka pendek dan jangka panjang serta mencapai sasaran yang ditetapkan. Untuk itu, Setiap kementerian perlu membuktikan pencapaian awal mereka dalam tempoh 100 hari pertama. Keluarga Malaysia yang saya kasihi, realitinya kita masih berhadapan dengan cabaran dan rintangan. Pun begitu, saya yakin dan percaya bahawa tidak ada masalah yang tidak dapat diselesaikan. Kerana yang Maha Esa tidak akan menguji hambanya melebihi kemampuan. Oleh itu, marilah kita menggembeling segala usaha dan daya serta bekerja bersama rakyat dalam misi memulihkan negara. Namun, Kabinet saya tidak boleh bekerja bersendirian. Kami memerlukan dukungan semua penjawat awam dan seluruh keluarga Malaysia. Dengan sekecitanya Saya mengumumkan Senarai Menteri dan Timbalan Menteri Yang telah mendapat perkenan ke bawah duli yang maha mulia Sri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Menteri Kanan Perdagangan Antarabangsa dan Industri Yang berhormat Datuk Sri Muhammad Azmin Ali Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Lin Ban Hock. Menteri Kanan Pertahanan Yang Berhormat Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Iqmal Hisham bin Abdul Aziz. Menteri Keuangan Yang Berhormat Tengku Datuk Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz, Timbalan Menteri 1 Yang Berhormat Muhammad Syah bin Abdullah, Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Tuan Haji Yamani Hafiz bin Musa. Menteri Kanan Kerja Raya, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Fadilah Yusof, Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk, Datuk Atar Joseph Kurup, Menteri Kanan Pendidikan, yang berhormat Senator Datuk Haji Muhammad Razi bin Muhammad Jidin, Timbalan Menteri Satu, Yang berhormat Senator Datuk Dr Mahansun, dan Timbalan Menteri Dua, Yang berhormat Datuk Muhammad bin Alamin. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Ekonomi, Yang berhormat Datuk Sri Mustafa bin Muhammad, Timbalan Menteri, Yang berhormat Edin Shazli bin Che. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Tugas-Tugas Khas Yang Berhormat Datuk Haji Abdul Latif bin Ahmad Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Mastura binti Tan Sri Datuk Muhammad Yazid Menteri di Jabatan Perdana Menteri Parlimen dan Undang-Undang Yang Berhormat Datuk Sri Haji Wan Junaidi bin Tuanku Jaafar Timbalan Menteri Datuk Wira Hajah Mas Ermiyati binti Syamsuddin Menteri di Jawatan Perdana Menteri Hal Ehwal Yang Berhormat Senator Tuan Idris bin Ahmad Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Haji Ahmad Marzuk bin Syari Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak Yang Berhormat Datuk Seri Panglima Dr. Maximus John T. Ongkili Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Hajah Hanifah Hajar Taib Menteri Pengangkutan, Datuk Seri IR Dr. Wee Kha Siong, Timbalan Menteri yang berhormat Datuk Henry Sum Agong. Menteri Alam Sekitar, yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Timbalan Menteri yang berhormat Datuk Dr. Mansur bin Osman. Menteri Sumber Manusia, yang berhormat Datuk Seri Saravanan anak lelaki Murugan. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Haji Awang bin Hashim. Menteri Wilayah Persekutuan Yang Berhormat Datuk Seri Syahidan bin Kasim. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Seri Jalaluddin bin Alias. Menteri Wanita, Keluarga dan Masyarakat Yang Berhormat Datuk Seri Rina binti Harun. Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Hajah Siti Zailah binti Muhammad Yusof. Menteri Pengajian Tinggi Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Aini binti Ahmad Timbalan Menteri Yang Berhormat Senator Datuk Ahmad Masrizal bin Muhammad Menteri Tenaga dan Sumber Asli Yang Berhormat Datuk Seri Takyudin bin Hassan Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Ali Anak Biju Menteri Dalam Negeri Yang Berhormat Datuk Seri Hamzah bin Zainuddin Timbalan Menteri 1 Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Haji Ismail bin Haji Muhammad Said. Timbalan Menteri Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Jonathan Yasim. Menteri Kesihatan Yang Berhormat Tuan Khairi Jamaluddin bin Abu Bakar. Timbalan Menteri 1 Yang Berhormat Datuk Dr. Nur Azmi bin Ghazali. Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Datuk Arun Ago Dagang. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Yang Berhormat Datuk Seri Dr. Ronald Kiandi Timbalan Menteri 1 Yang Berhormat Datuk Seri Haji Ahmad bin Hamzah Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Dr. Nik Muhammad Zawawi bin Saleh Menteri Pembangunan Luar Bandar Yang Berhormat Datuk Seri Mahathir bin Khalid Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Datuk Seri Abdul Rahman bin Muhammad Timbalan Menteri 1, eh. Timbalan Menteri 2 Yang Berhormat Datuk Haji Hasbi bin Habibullah. Menteri Luar Negeri Yang Berhormat Datuk Saifuddin bin Abdullah, Timbalan Menteri Yang Berhormat Haji Kamarudin bin Jaafar Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Yang Berhormat Datuk Alexander Nantalinggi, Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Rasul bin Wahid. Menteri Komunikasi dan Multimedia Yang Berhormat Tan Sri Datuk Sri Panglima Haji Anwar bin Haji Musa Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Zahidi bin Zainul Abidin Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Yang Berhormat Datuk Sri Rizal Marikan bin Naina Marikan Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Sri Ismail bin Abdul Muttalib Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi yang Berhormat Datuk Seri Dr. Adham Baba, Timbalan Menteri Yang Berhormat Datuk Haji Amzad bin Muhammad atau Hashim, Elias Hashim. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi, Yang Berhormat Tan Sri Nuh bin Haji Omar, Timbalan Menteri Yang Berhormat Tuan Muslimin bin Yahya. Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi, Yang Berhormat Datuk Hajah Zuraidah binti Kamarudin. Timbalan Menteri 1 yang berhormat Datuk Seri Wee Jek Seng, Timbalan Menteri 2 yang berhormat Willy Anak Mongin. Menteri Pelancongan, Kesenian dan Kebudayaan yang berhormat Datuk Seri Hajah Nancy bin Syukri, Binti Shukri, Binti Shukri. Timbalan Menteri yang berhormat Datuk Seri Santara Kumar, anak lelaki Ramanaidu. Menteri Perpaduan Negara yang berhormat Datuk Halimah binti Muhammad Sadiq, Timbalan Menteri Yang Berhormat Senator Tuan Wan Ahmad Faisal bin Wan Ahmad Kamal. Menteri Belia dan Sukan Yang Berhormat Datuk Seri Ahmad Faizal bin Datuk Azumu, Timbalan Menteri Yang Berhormat Senator Datuk Seri T. Ogos yang bermakna ini, marilah kita bangkit bersama-sama. Untuk kembalikan semula sinar kegemilangan Malaysia di mata dunia. Saya ucapkan tahniah kepada semua anggota jemaah menteri dan timbalan menteri. Pesan saya hanya satu, jalankan tugas yang telah diberikan dengan amanah demi rakyat dan negara. Saya juga mengucapkan berbanyak-banyak terima kasih kepada ketua-ketua parti yang telah pun memberikan pandangan. Duli yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agong juga telah memperkenankan istiadat mengangkat sumpah jawatan dan sia serta sumpah simpan rahsia di hadapan Baginda yang akan diadakan pada Isnin. 30 Ogos 2021 jam 2.30 di Istana Negara Kuala Lumpur. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kekuatan kepada barisan kabinet untuk menjalankan tugas dengan penuh tanggungjawab dan beramanah. Ayuh membulat tekad bekerja bersama rakyat. Wabillahi Taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.